last month ya, Akif telah menghadapi batuk-batuk yang agak lama. Lepas tu saya dan mama dia tak percaya ini sebab dia tak boleh cakap. Jadi kami telah membawa dia berjumpa kepada GP ya, General Practitioner. Namun tak berapa baik lagi. Jadi kami mengambil keputusan untuk berjumpa SP, Specialist. So apabila kami berjumpa dengan Specialist, beliau telah dinasihatkan supaya Akif telah dinasihatkan supaya di warded. Beberapa hari, selama 5 hari saya dalam tu, masih lagi keadaan dia. Dia didiagnose, he was being diagnosed with acute bronchitis dan juga acute rhinitis. Jadi ada banyak inflammation, radang paru-paru. So, yeah. Berapa umur? He's 6 years old. 6 tahun. Opahnya 6-0. Sama. Itu kan opahnya makan. Dia makan isi. Okay. Selama beberapa hari dalam ward, saya rasa lebih kurang dari 5 hari, masih lagi keadaannya tidak baiklah pada saya sebab doktor has to put him on nebulizer gas 4 hourly dia kena ya, and kena buat fisioterapi juga. So benda tu pada saya agak sedih juga nak tengok kan. Namun selepas tu saya diberikan oleh kakak saudara saya DR4 liquid. Alhamdulillah, dengan izin Allah, selepas dia diberikan DR4 liquid, doktor managed to discharge him. So tak baik. Berapa cc? 2 cc saja. Dia alkoholik. Dia boleh discharge daripada hospital. So alhamdulillah lah. So I think